10 kil ni kat sini. Tak 10 kil, 20 kil terus kat sini. Niko Niko Ni.
Hai, santai. Itu dah permulaan baik dah ni. Dah 17 dah ni. Hai, kenapa lah kau pakai shotgun kocok tu? Aku tak faham lah. Yang kau pergi pakai shotgun kocok tu kenapa? Astaghfirullahalazim. Geramnya lah aku. Weh, ada flare lah kat sana. Rosak ada flare. Tak, aku fokus lagi, aku fokus lagi. Dia lari pula weh. Mana budak tu tadi eh? Tak mati. Ya Allah weh. Weh tak mati. Aku yang kena mati dah tadi weh. Terima kasih. Thank you.